Zikir suci di dalam kalbu Damai penerang jiwaku Zikir kepada yang esa Bersatu dalam rahmatnya La ilaha illallah Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Dan salam sejahtera Yang dihormati barisan juri yang arif lagi bijaksana guru-guru serta hadirin sekalian. Saya Husna Amani binti Muhammad Hashim dari Sekolah Menengah Kebangsaan Agama Syekh Abdul Fahim di Bontobal Pulau Pinang. Lagu yang saya dengarkan sebentar tadi mempunyai kaitan dengan buku yang saya akan bicarakan pada hari ini iaitu Nota Fikir untuk Zikir. Fikir didefinisikan sebagai cara atau hal dalam melakukan sesuatu perkara. Fikir itu pelita hati, malas berzikir hati mati. Zikir tanpa fikir akan menghasilkan individu yang kaku, buku dan mundur walaupun mungkin baik tingkah lakunya. Fikir tanpa zikir akan membentuk manusia yang aktif, dinamik tetapi merosakkan dirinya dan orang lain dengan melakukan pelbagai kemukaran dan kejahatan. Bak kata pepatah, tidak kenal maka tidak cinta. Oleh itu izinkan saya memperkosikan sedikit mengenai buku ini. Buku ini ditulis oleh Fahrul Mohammad Joy dengan gaya bahasa yang mudah dan bersahaja untuk mengocak fikir dan zikir pembaca. Buku ini diterbitkan oleh Galeri Ilmu Sendiri yang berhad dengan cetakan pertama pada tahun 2010. Tergolong dalam buku bukan fiksyen. Buku ini mengandungi 169 halaman bercetak dan mempunyai tiga bahagian iaitu iktibar daripada kisah dulu-dulu, berguru dengan alam dan kata di kota. Buku ini kepunyaan kakak sulung saya yang dibeli di buku popular jayin dengan harga sulung besar ringgit Malaysia pada tahun 2014 semasa kakak saya belajar di Universiti Sains Islam Malaysia. Apa yang menarik lagi mengenai buku ini adalah setiap paparan akan disertai dengan huraian yang agak mendalam dalam daripada aspek akidah, syariat dan juga akhlak. Pada bahagian pertama dalam buku ini, yang menggambarkan kisah dulu-dulu sebenarnya banyak itibar dan pengajaran dapat diambil di dalam buku ini juga, kita didekat semula dengan pelbagai kisah seperti si tanggang, anak dan kura-kura, batu belah-batu bertangkuk dan sebagainya. Melalui kisah batu belah bertangkuk, itibarnya ibu tidak boleh merajuk. Ibu adalah individu yang mengasihi anaknya kerana cinta ibu tanpa syarat. Dalam bahagian kedua buku ini, penulis mengajak kita merenungi kerjanya di alam ini. Alam ini adalah maha karya Tuhan yang sentiasa berbicara dengan manusia. Mengapa kita hanya melihat nikmat tetapi melupakan pemberi nikmat? Mengapa kita hanya memuji alam tetapi melupakan pencipta alam? Allah itu dekat sahaja dengan kita, cuma kita sahaja yang menjauhinya. Di dalam bahagian ketiga buku ini, pemuatkan Butara-butara kata yang berharga yang menggambarkan kebijaksanaan manusia sepanjang zaman. Kata-kata yang indah mengubah hati yang gundah. Kata-kata yang membuat fikiran kita menjadi lebih besar. Apabila keindahan dan kebenaran bergabung, kita kata akan menjadi kuasa yang mampu mengubah jiwa. Menurut penulis, kejayaan yang diperoleh hari ini akan menjadi musuh pada hari esok. Orang yang tahu hargai diri dan sedar keberadaannya akan dihargai dan dihormati. Akhirnya saya memilih beberapa ungkapan untuk menjadikan hasil tindakan kita berfikir dan berzikir. Kata-kata hendaklah di kota, biarlah hikmah berbicara di dada kehidupan. Disuruh fikir dan zikir apabila bersatu dan bersepadu akan muncullah makrufat, kebajikan dan kebaikan kepada diri dan masyarakat. Fikir dan zikir itu ada buahnya. Ilmu dari fikir itu buahnya amal. Iman dan zikir itu bukan angan-angan dan harapan. Moga-moga buku ini dapat memberi panduan dan teladan dalam hidup kita. Akhir kata, terimalah serangkap patun dari saya. Bunga seroja, bunga selasih. Sekian sahaja, terima kasih.